memelihara ukhuwah fillah ataupun menjaga tali persaudaraan Islam ini, antaranya ialah kita tidak mengkhianati saudara semuslim kita atau sahabat kita. Janganlah engkau mengkhianati saudaramu selamanya, baik dengan mengambil hartanya tanpa hak. Tak boleh kita ambil barang milik saudara kita tanpa kebenaran, melanggar kehormatannya, atau menyebarkan rahsianya. Termasuk mengkhianati saudara kita adalah kita menyebarkan rahsianya. Semua itu merupakan bentuk pengkhianatan yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Anfal ayat 58, Innallaha la yuhibbul khadimin. Sesungguhnya Allah tidak suka orang-orang yang berbuat khianat. Adapun dalil wajibnya menjaga rahsia seorang muslim dan tidak menyebarkannya adalah sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu di antara bentuk pengkhianatan ialah kita menyebarkan rahsia saudara kita. Jadi bagaimana dalam sebuah hadis bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, hadis dari riwayat Ahmad, Abu Dawud, dan juga diriwayatkan oleh At-Tirmidzi dan termasuk dalam kitab Sahih At-Tirmidzi, di mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza haddatha rajul," apabila seorang membicarakan sesuatu, apabila seseorang itu membicarakan sesuatu, bil hadis thumma altafat, kemudian ia menoleh ke arah lain. Maknanya, katakanlah ada seorang ni, dia cerita kepada kita, saudara kita ni dia cerita kepada kita, kemudian dia berpaling kepada orang lain, takut orang lain dengar. Maknanya dia cerita untuk diri kita. Fahiya amanah, maka ketahuilah bicara dia itu, penyampaian dia itu adalah suatu amanah yang perlu kita jaga. Jangan kita, bila kawan kita atau saudara kita ni cerita sesuatu dekat kita, tak sampai 2-3 jam kita sebar kepada orang lain. Jadi kita menyebarkan cerita rahsia daripada kawan kita tadi, termasuk pengkhianatan, dan cerita dia tadi termasuk amanah. Amanah maknanya kita perlu jaga, pelihara. Jangan kita sebar, kawan kita beri cerita begini-begini, dia kehidupan dia begini-begini susah, tiba kita sebar semua, oh rupa ni orang ni susah begini-begini. Dia nak cerita kepada kita saja, tapi kita sebar kepada orang lain. Jadi menyebarkan tanpa kebenaran dia itu termasuk pengkhianatan, dan cerita dia itu termasuk amanah, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza haddatha rajul bil hadits thumma ittafat fahiya amanah." Jika seseorang membicarakan sesuatu lalu ia menoleh ke arah lain, maka pembicaraannya itu adalah amanah. Ini menunjukkan bahawa ia mengkhususkan rahsia itu sehingga menyebarkannya merupakan pengkhianatan. Jadi muslim yang dirahmati kerana Allah Ta'ala, adab yang pertama yang kita belajar pagi ini adalah tidak mengkhianati saudara kita dengan cara mengambil hak dia tanpa kebenaran, ataupun kita melanggar kehormatannya, kita menyebarkan keaiban dia. Yang ketiga adalah kita juga haruslah menjaga rahsia dia.
kita jangan menyebarkannya kerana ia bentuk pengkhianatan. Yang kedua, muslimin yang dirahmati kerana Allah, adab dalam kita memelihara ukhuwah adalah dengan mendoakan saudara kita kerana Allah Ta'ala. Jadi di antara bentuk doa yang mustajab adalah kita doa kepada saudara kita dan saudara kita tu tidak ada di sisi kita. Dia tidak mengetahui tentang doa kita. Lalu doa kita itu ada dua kelebihan. Yang pertama, doa kita itu kata Nabi termasuk doa yang tidak tertolak ataupun doa yang mustajab. Yang kedua, malaikat turut mengaminkan doa kita dan mendoakan untuk kita dengan doa yang sama. Jadi katakanlah kita tahu saudara kita ni dia ditimpa musibah, kena penyakit. Jadi kita doakan kepada dia, kita tak beritahu kepada dia, kita mendoakan kepada dia untuk diberi kesembuhan. Jadi doa ini dalam hadis sebut termasuk doa yang mustajab, dan Allah Ta'ala dan para malaikat juga akan mendoakan kesembuhan untuk kita kerana kita telah mendoakan kesembuhan kepada saudara kita ketika dia tidak ada di sisi kita. Hendaknya engkau mendoakan saudaramu saat ia tidak berada di sisimu, yakni ketika engkau berdoa untuk dirimu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis ni hadis riwayat Muslim, ma min 'abdin muslim yad'u li akhihi bi dhahril ghaib illa qala al malak walaka bimithli. Maksudnya, ma min 'abdin muslim, tidaklah seseorang muslim yad'u li akhihi, yang berdoa kepada saudaranya, bi dhahril ghaib, saat saudaranya tidak ada di sisinya, illa, melainkan qala al malak, malaikat akan berkata walaka bimithlin, dan bagimu juga seperti itu juga. Jadi kalau kita mendoakan supaya sahabat kita, tengok sahabat kita ni mungkin dia dalam kesempitan kewangan, mungkin ada nak minta berhutang ke, kita tahu dia dalam kesempitan, mungkin bisnesnya terjejas. Jadi kita doakan supaya bisnesnya maju, supaya rezekinya luas, supaya kesihatannya bertambah, supaya apa lagi? Diberi keluarga yang bahagia. Jadi kita mendoakan kebaikan untuk saudara kita itu, maka ketika dia tidak tahu dan dia tidak berada di sisi kita ketika kita berdoa tadi, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, melainkan malaikat akan berkata walaka bimithli, untuk kamu semisal dengan itu juga, sama seperti doa itu juga. Dan dalam hadis yang lain, hadis riwayat Al-Bazzar termasuk dalam Sahihul Jami', hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, du'aul akh li akhihi bi dhahril ghaib la yuraddu. Doa seseorang bagi saudaranya yang tidak ada di sisinya tidak akan tertolak. Maka muslimin yang dirahmati kerana Allah Ta'ala, dalam hadis menyebut di antara doa-doa yang mustajab adalah kita mendoakan untuk saudara kita ketika dia tidak berada di sisi kita, ataupun dia tidak tahu dengan doa kita. Ini merupakan tanda ketulusan cinta, kasih sayang dan persaudaraan yang sangat agung. Sebab tidak ada lagi tempat untuk riak atau menunjuk-nunjuk. Mungkin kalau sahabat dia ada tadi depan dia, mungkin dia nak tunjuk, ni tidak. Sahabat dia tidak ada dan sahabat dia tidak tahu dengan doa ni, maka doa tadi betul-betul merupakan tanda persaudaraan yang sangat agung dan bukan tempat untuk riak atau mencari muka dalam hal ini.
Muslim yang dirahmati kerana Allah Ta'ala, selanjutnya yang ketiga, adab dalam kita memelihara ukhuwah adalah tidak memboikot saudara atau sahabat kita. Janganlah engkau memboikotnya tanpa sebab yang syar'i. Tak boleh kita ni, kita boikot saudara kita atau sahabat kita ni tanpa sebab syar'i, sebab dalam agama. Tapi kalau dia ada sebab syar'i, kerana apa? Kerana dia melanggar perintah Allah Ta'ala, kerana dia ni dalam maksiat, maka kita boikot, tak apa, ada sebab. Tapi adapun dalam perkara keduniaan ataupun tidak ada di sana sebab syar'i, maka tidak boleh kita memboikot saudara kita. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam sebuah hadis sahih riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Baginda menyebut, la yahillu lil muslim an yahjura akhahu fawqa thalathi layal. Tidak halal ataupun haram, tidak boleh lil muslim, bagi seorang muslim, an yuhjara akhahu fawqa thalathi layal, untuk seorang muslim itu memboikot saudaranya lebih daripada 3 hari. Tak boleh. Lalu kata Nabi, yaltaqiyani fayasuddu hadha wa yasuddu hadha. Apabila mereka berdua ini berjumpa, maka yang satu berpaling ke arah lain dan yang satu lagi berpaling ke arah yang lain. Itu tanda boikot yang disebutkan dalam hadis. Bagaimana? Yang ni tarik muka, paling ikut lain. Yang ni pun tarik muka, paling ikut lain. Saling menjauhkan, saling boikot, saling tidak bermuamalat, tidak berinteraksi. Jadi keadaan demikian tidak boleh tanpa sebab syar'i lebih daripada 3 hari. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis yang sama, kemudian wa khairuhuma alladhi yabda'u bis salam, dan yang terbaik di antara kedua tadi adalah siapa yang mendahulukan dalam memberi salam. Jadi orang yang terbaik untuk berbaik semula supaya tidak boikot tadi, siapa yang memulakan mengucapkan salam. Jadi muslim yang dirahmati kerana Allah, kalau di sana kita mungkin ada yang kita boikot dan sebagainya, kita muhasabah, kita cek balik. Janganlah kalau boikot, kalau kita mungkin ada perselisihan faham, jangan lebih daripada 3 hari. Dan kalau di sana mungkin hal sedikit saja, kita berlapang dada lah. Berlapang dada, kita beri salam, kita sekarang ni guna WhatsApp, kita boleh WhatsApp minta maaf dan sebagainya. Kerana yang mustahak adalah kita menjaga persaudaraan Islam. Kemudian dalam hadis yang lain, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, hadis ini riwayat Ahmad, Abu Daud dan Al-Hakim. Al-Bukhari meriwayatkannya dalam Al-Adabul Mufrad, dan juga ia termasuk dalam kitab Sahih Abu Daud. Yakni baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, man hajara akhahu sanah, sesiapa yang memboikot saudaranya selama setahun dia boikot, fahuwa kasafki damih, maka sama sahaja ia seperti telah menumpahkan darahnya. Jadi beratnya boikot ini sehingga kan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut siapa yang boikot selama setahun, seolah-olah ia telah dosanya sama seperti ia menumpahkan darah saudaranya. Adapun jika pemboikotan itu dilakukan kerana maksiat yang dia bekerja
kerjakan atau khurafat yang dia buat dan diharapkan ia merasa tertekan dengan boikot itu hingga akhirnya dia meninggalkan maksiat itu, maka hal itu baik. Sedang jika tidak demikian, maka hal itu terlarang. Begitu juga boleh memboikotnya jika ia meninggalkan keimanan. Jadi kalau dia melibatkan syar'i, sama ada dia meninggalkan keimanan ataupun dia buat maksiat ataupun dia buat perkara yang khurafat dan sebagainya, maka kita boleh boikot dia. Kalau dia kembali, maka kita kena kembali mempereratkan persaudaraan. Namun, lalu disebutkan dalam kitab ini, namun sebelum itu selayaknya kita menasihatinya, memegang tangannya dan berusaha mengembalikannya kepada kebenaran. Jadi kita buat usaha dakwah. Tapi kalau dia tidak mahu juga, maka kita boleh boikot dia kerana sebab syar'i. Ada dalam satu kitab yang ditulis oleh Prof. Hamka. Ada seorang pemuda ni, dia tanya soalan. Dia ni dia pemuda. Satu hari dia pergi keluar ke pekan. Bila ke pekan tu, tiba-tiba waktu di pekan tadi dia ternampak seorang wanita. Dia nampak seorang wanita, lalu bila dia nampak, dia timbul dalam perasaan dia ingin minat dengan wanita tadi dan ingin berkahwin dengan wanita tadi. Ingin berkahwin. Lalu dapat berita dia bahawasanya wanita tadi rupa-rupanya termasuk wanita yang kotor ataupun pelacur. Wanita yang terlibat dengan perkara yang tidak elok. Tapi dia bagus, pemuda ni, dia cuba untuk berkahwin juga supaya dia dapat menyelamatkan wanita tadi daripada kerja kotor. Lalu dia tanya Prof. Hamka bagaimana dengan keadaan dia. Cumanya bila dia kata kalau dia nak kahwin tadi. Dia nak kahwin. Jadi dengan dia kahwin tadi, dia merasakan bahawa dia dapat menyelamatkan seorang wanita yang kotor. Dia untuk cuba membersihkan wanita tadi. Yang kedua, namun dia kata, adapun jika dia meneruskan perkahwinan tadi, maka orang kampung akan memboikotnya. Orang kampung akan boikot dia. Jadi bagaimana keadaan dia? Lalu dijawab oleh Prof. Hamka ialah boikotnya orang kampung tadi bukanlah kerana benci, tetapi kerana sayang. Orang yang baik-baik tidak selayaknya dijodohkan dengan orang yang tidak baik. Jadi orang-orang yang baik dijodohkan dengan orang-orang yang baik. Dia pun bagi dalil. Lalu dia nasihat dalam tu, dia kata, anak muda, kuat sungguh engkau nak mengambil suatu barang kotor, kemudian kamu nak usaha untuk mencucinya. Jadi kamu ni kuatlah nak ambil barang kotor dengan nak mencucinya. Adalah lebih mudah engkau mengambil barang yang suci, yang banyak terdapat di sekelilingmu. Banyak lagi barang yang suci yang terdapat di sekelilingmu. Ambillah barang itu, kemudian peliharalah ia daripada kekotoran. Itu lebih mudah daripada kamu ambil barang kotor dan kamu berusaha untuk mencucinya. Tapi dia kata kalau tidak ada, tiba-tiba kalau tidak ada, ambillah barang kotor tadi dan usahalah mencucikannya. Tapi kesimpulannya dalam soal jawab tadi, Prof. Hamka juga tidak setuju untuk mengambil orang yang kotor tadi. Yang lebih elok adalah ambil yang wanita yang baik-baik, kerana implikasinya besar. Dalam Islam sendiri, bila waktu kita nak mendidik anak
Ada orang cakap waktu terbaik waktu mengandung. Ada orang cakap waktu terbaik adalah waktu ketika dia dalam masa 2 bulan kita dah bagi pendidikan. Ada yang kata 6 bulan. Ada yang kata ketika sekolah rendah. Sebenarnya waktu terbaik kita nak didik anak ialah waktu kita memilih pasangan lagi. Jadi kalau pasangan kita baik, insya-Allah anak juga akan dididik dengan didikan yang baik. Tapi kalau ibu tu dah kita kata tidak mengikut syariat Islam dalam segi berpakaian, dalam segi bercakap, dalam segi muamalat pergaulan, apakah dia dapat membentuk anak yang soleh? Jadi boleh, tapi sukar. Adalah lebih mudah anak itu dibentuk dengan ibunya dan juga ayahnya yang mengikut syariat Islam. Jadi senang. Jadi muslim yang dirahmati kerana Allah. Jadi kita bincang yang ketiga ni, tidak memboikot saudara. Tapi kalau melibatkan syar'i boleh kita boikot. Dan yang keempat, tolong menolong dengan saudaranya dalam kebaikan. Hendaknya seorang muslim menolong saudaranya melakukan kebaikan, ketakwaan dan ketaatan kepada Allah Ta'ala. Firman Allah Ta'ala di dalam surah Al-Ma'idah ayat kedua, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Wa ta'awanu, hendaklah kamu tolong menolong 'alal birri, di atas kebaikan, mengerjakan kebajikan, wat taqwa, dan juga di atas melakukan ketakwaan. Tolong menolong ketakwaan tak apa. Tolong kita sedekah, bagi pakaian, solat, untuk didik anak kita solat, beli tudung bagi untuk orang pakai, lain pada kita beli beras dan sebagainya. Kita tolong beli buku bagi, kita sebarkan kebaikan. Ini termasuk bentuk tolong menolong dalam kebaikan. Janganlah meninggalkannya jika ia terjatuh ke dalam maksiat, tetapi luruskanlah ia, dorong dan berilah motivasi agar ia mahu bertaubat. Hendaknya pula selalu membimbingnya, sebagaimana perkataan Umar radhiyallahu anhu, jika kamu menyaksikan saudara kamu tergelincir, maka luruskan dan bimbinglah dia. Berdoalah semoga Allah menerima taubatnya, dan janganlah kalian menjadi penolong syaitan atas saudara kalian tersebut. Adapun meninggalkan saudaranya yang terjatuh dalam maksiat dan tidak menolongnya kepada kebaikan, hal itu merupakan salah satu sebab ia tersesat dan tersia-siakan sama sekali. Jadi kalau salah satu bentuk kita tolong saudara kita dalam kebaikan ni, kita bimbing dia ke arah kebaikan. Mungkin dia tidak solat, kita bimbing dan sebagainya. Dan yang terakhir, yang kelima, berusaha memberikan manfaat kepada saudaranya. Hendaknya seorang muslim memberikan manfaat dari segala sisi yang memungkinkan dalam urusan agama maupun dunia kepada saudaranya. Ini merupakan haknya ke atas kamu, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man istata'a minkum an yanfa' akhahu falyanfa'hu. Sesiapa di antara kamu yang mampu memberikan manfaat kepada saudaranya, hendaklah ia melakukannya. Hadis sahih riwayat Muslim. Ini meliputi segala bentuk manfaat dunia maupun akhirat. Namun bila manfaat itu termasuk dalam bab menolong atas perkara yang haram, maka hal itu tidak diperbolehkan. Jadi kalau di sana ada benda yang kita boleh bantu, boleh beri manfaat kepada saudara kita, baik dalam perkara dunia atau perkara agama,
maka kita, kata Nabi, falyanfa', maka berilah manfaat tadi. Maka bila kita beri, kita telah mengikuti sunnah anjuran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita mendapat kebaikan yang besar di sisi Allah Taala. Adapun dalam bentuk kemaksiatan, tidak boleh kita saling tolong menolong. Jadi saya rasa setakat itu dulu untuk pagi ini. Mudah-mudahan kita semua dapat manfaat. Jadi saya ringkaskan, pagi ini kita sentuh 5 adab dalam memelihara ukhuwah. Yang pertama, tidak mengkhianati saudara kita, salah satunya menyebarkan rahsia dia. Yang kedua, kita hendaklah mendoakan saudara kita, lebih-lebih lagi ketika dia tidak berada di sisi. Yang ketiga, tidak boleh kita memboikot tanpa syar'i. Yang keempat, hendaklah kita saling tolong-menolong di atas kebajikan dan ketakwaan. Dan yang kelima, kita berusaha untuk memberi manfaat kepada saudara kita. Jadi saya rasa setakat itu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilma wa razaqna fahma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.